Bismillah. Alhamdulillah tuan-tuan, kita sambung lagi pengajian kitab Risalatul Tauhid. Kita sampai muka surat 17, yaitu sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Pengarang mengatakan yang keempat, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith. Artinya bersalahan Allah Ta'ala dengan segala yang baharu, sama ada pada zatnya atau pada sifatnya atau pada perbuatannya. Mukhalafah bermakna berbeza. Bahasa lama sebut bersalahan, bahasa kita sebut tak sama, berbeza. Jadi Allah Ta'ala itu berbeza, tidak sama dengan segala yang baru. Yang baru ni apa tuan-tuan? Yang baru ini adalah segala perkara yang ada permulaan. Segala perkara yang ada mula namanya baru. Maka seluruh makhluk Allah itu Khaliq, pencipta, dan segala sesuatu selain Allah adalah makhluk. Apa makna makhluk? Dalam kitab-kitab tauhid, makhluk bermakna kullu ma siwallah. Setiap apa selain Allah namanya makhluk. Jadi dalam kitab tauhid disebut apakah maksud makhluk. Makhluk itu maknanya bahasa Melayu kita sebut yang diciptakan. Yang diciptakan. Allah Khaliq, selain Allah makhluk. Jadi makna makhluk itu bahasa Melayu kita yang diciptakan. Dalam kitab-kitab tauhid memberikan makna istilahi, yaitu kullu ma siwallah, segala sesuatu selain Allah namanya makhluk. Jadi tuan-tuan, makhluk ini tuan-tuan dulunya tidak ada. Sebelum diciptakan tidak ada, kemudian menjadi ada setelah diciptakan. Jadi ada permulaan. Jadi segala yang ada permulaan disebut sebagai hadis, baru, benda baru. Kenapa tuan-tuan? Kerana ada permulaan. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala tidak sama dengan segala yang ada permulaan. Tak sama. Jadi tak sama macam mana tuan-tuan? Tidak sama itu mestilah dari segi tiga perkara. Ada tiga perkara yang kita kena faham. Allah Ta'ala ni tak sama dengan makhluk. Yang pertama dari segi zat Allah, diri Allah. Apa makna zat tuan-tuan? Diri Tuhan. Zat ini istilah yang lebih umum. Contoh, kalau kitab ini tuan-tuan, zatnya apa? Zatnya kertas, lembut. Kalau surau ni zatnya apa tuan-tuan? Simen. Maka begitulah makhluk-makhluk yang lain ada zat. Semua benda ada zat. Maka zat Allah dengan zat makhluk tidak sama. Diri Tuhan dengan makhluk tidak sama. Kemudian sifatnya, sifat makhluk dengan sifat Tuhan pun tak sama. Yang ketiga, perbuatan makhluk dengan perbuatan Tuhan tak sama. Jadi tuan-tuan, jangan kita hanya, iman kita itu hanya sekadar saya beriman yang penting Allah itu tak sama dengan makhluk.
noktah, setakat tu je. Kalau hanya setakat tu nanti tuan-tuan, iman kita sebenarnya belum bersih. Belum bersih. Yang disebut Allah tak sama dengan makhluk tu macam mana? Ya tak ada macam mana, macam itulah kan. Kan. Yang penting tak sama. Kan. Kalau sekadar situ sahaja kefahaman kita, nanti iman kita belum bersih. Kerana kita hidup di zaman banyak cabaran, banyak fahaman-fahaman yang sesat. Maka tuan-tuan, apa makna Allah Ta'ala itu zatnya tidak sama dengan makhluk? Maka kita kena faham apa itu zat makhluk. Diri makhluk ni ciri-cirinya apa tuan-tuan? Diri makhluk ini cirinya adalah yang utama mengambil tempat, mengambil ruangan. Kalau surau ni tuan-tuan, kan, surau ni ataupun diri kita lah. Diri kita berada di mana? Di dalam surau. Bertempat tak tuan-tuan? Bertempat. Surau ni ada dekat mana? Di atas tanah, taman air manis. Kan ada tempat. Maka makhluk ini tuan-tuan, yang dimaksudkan dengan makhluk adalah, yang dimaksudkan dengan zat makhluk adalah sesuatu yang mengambil tempat. Maka tidak boleh difahami zat Allah itu mengambil tempat. Nanti dalam ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi SAW tuan-tuan, kita akan dengar ayat-ayat Quran yang mutasyabih, ayat Quran yang memperumpamakan Allah dengan sifat makhluk. Maka jangan sampai kita faham Tuhan bersifat dengan sifat makhluk. Contohnya kan, zat Allah Ta'ala itu tidak, dalam Quran sebut yadullahi fawqa aydihim, tangan Allah berada di atas tangan mereka. Maka tangan yang disebut dalam Quran itu jangan difahami dengan makna tangan. Dengan makna tangan. Tangan maksudnya apa? Jangan kita faham berbentuk, kan? Jangan kita faham dengan makna jirim ataupun benda. Apa makna maksud Tuhan ini tuan-tuan, jangan difaham dengan makna jirim, dengan makna benda, mengambil ruang. Maka bila sebut ayat-ayat Quran berkait dengan tangan Allah, wajah Allah, nanti dalam hadis Nabi sebut telinga Allah, kan, jangan difaham dengan makna berbentuk, berjisim ataupun berjirim. Maka nak difahami dengan cara macam mana tuan-tuan? Ada dua kaedah, dua pilihan. Yang pertama dengan menggunakan tafwid. Tafwid maksudnya apa tuan-tuan? Tafwid maknanya kita serahkan makna ayat itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa makna yadullah, tangan Allah? Kan, saya tak tahu, wallahu a'lam. Yang tahu zat Allah adalah Allah sendiri. Kan, kita tak tahu. Itu yang pertama. Jadi maknanya tuan-tuan, bila sebut sahaja ayat mutasyabih, kita serahkan maknanya kepada Allah bulat-bulat. Tapi tuan-tuan kena hati-hati, jangan sampai kita terjebak dengan satu kaedah fahaman. Bila sebut apa makna tangan Allah, saya beriman Allah tu ada tangan. Tangannya macam mana? Wallahu a'lam. Yang itu kadang-kadang masih tak bersih lagi. Sebabnya kita bracketkan tangan. Maka tuan-tuan, kalau disebut dengan makna tangan juga, nanti akan jadi masalah. Tangan macam mana? Mungkin tangannya 4 segi, tangannya besar, kan? Nanti dia akan jadi andaian-andaian itu belum bersih.
Sekarang ni andaian tu mesti dibuang. Maka bila sebut sahaja ayat mutasyabih, tangan Allah, wajah Allah, maka serah terus kepada Allah. Wallahu a'lam. Jangan kata saya beriman Allah tu ada tangan. Tangannya macam mana saya tak tahu. Kan. Kalau dia orang yang banyak ilmu agama, biasanya dia tak ada masalah. Dia tak ada masalah. Sebabnya dia banyak ilmu agama. Dia banyak baca Quran, banyak baca hadis. Dia tahu ayat Quran laisa kamitslihi syai'. Allah Ta'ala tidak ada yang seperti seumpamanya sesuatu pun. Tapi nanti tuan-tuan, kalau ilmunya kurang, akan jadi masalah. Dan orang yang ilmunya kurang dengar perbahasan seperti itu, maka fikirannya belum bersih lagi tentang andaian-andaian yang macam-macam. Sebab itu bila datang sahaja ayat mutasyabihat, kita serahkan saja maknanya kepada Allah. Allah lebih tahu. Jadi tafwid ini kata para ulama adalah takwil yang paling kecil, yang paling rendah. Maka yang kedua kita pakai takwil. Bila sebut tangan Allah, maka kita takwilkan. Takwil ni boleh ke tidak tuan-tuan terhadap ayat Quran? Takwil ni boleh. Sebab itu Nabi SAW ajar doakan kepada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Kan? Dengan doa Nabi pegang dada Ibnu Abbas, Nabi doa pada Ibnu Abbas, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Kita pegang dada anak kita doakan macam itu. Ya Allah, faqihkan, fahamkan dia terhadap agama Islam ini, wa 'allimhu ta'wil, dan ya Allah ajarkanlah padanya at-ta'wil, tentang takwil. Maka Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma menjadi seorang sahabat Nabi yang paling pakar terhadap tafsir Al-Quran. Maka tuan-tuan, ayat-ayat Quran yang mutasyabih, yang memperumpamakan Allah dengan sifat-sifat makhluk, atau perkataan zahirnya menunjukkan zat makhluk, maka mestilah ditakwil. Bila sebut tangan, maknanya kuasa Allah. Dalam hadis Nabi ada sebut kullu biyadillah, segala sesuatu dalam tangan Allah. Orang yang berfahaman mujassimah, orang mujassimah ni orang Islam juga tuan-tuan, sembahyang macam gitu, cukup 5 waktu sembahyang. Kan? Quran hadis sama macam Quran hadis kita pegang. Qurannya 30 juzuk, hadisnya sama, hadis Bukhari Muslim sama. Tapi fahaman dia mujassimah. Apa yang dia faham tentang kullu biyadillah, segala sesuatu di tangan Allah. Sebahagian mereka ada yang berfahaman bahawa seluruh dunia ini berada di tangan kanan Allah. Maknanya Allah tu pegang seluruh makhluknya sebelah tangan kanan. Nanti Allah tu berada di mana? Di atas kursi. Kita baca ayat kursi kan? Ada atas kursi. Kursi pula ada dekat atas mana? Atas arash. Arash pula atas mana? Arash pula dipikul oleh 4 malaikat. Jadi yang kuatnya Tuhan ke malaikat? Jadi yang kuatnya malaikat nanti tuan-tuan. Kenapa? Malaikat yang pikul arash, yang pikul Tuhan, kan? Pikul sekali dengan dunia alam sekali. Makna itu fahaman menjisimkan Tuhan, menganggap Tuhan itu berjisim seperti makhluk. Maka fahaman itu adalah fahaman yang batil, membatalkan iman. Sebab itu tuan-tuan kena hati-hati. Bila sebut ayat-ayat mutasyabih dalam Al-Quran, maka kita serahkan maknanya hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka tuan-tuan, atau pada sifat, kan? Pada sifat Allah ini
kita nak faham macam mana tuan-tuan? Mesti kita faham sifat Allah tidak seperti sifat makhluk. Sifat makhluk ni bagaimana tuan-tuan? Sifat makhluk berubah-ubah, daripada kecil menjadi besar, daripada muda menjadi tua, daripada lemah menjadi kuat, daripada lapar menjadi kenyang, kan? Daripada diam jadi bergerak, daripada bergerak jadi diam. Maka tuan-tuan, itu sifat makhluk. Dalam Quran ada tak ayat Quran yang mutasyabih? Ayat Quran tu kan dalam surah Imran sebut ayat Quran terbahagi dua, satu muhkamat, satu mutasyabih. Tengok pada ayat yang mutasyabih, kan? Hadis-hadis Nabi pun ada yang menyebutkan tentang mutasyabih. 1/3 akhir malam Allah Ta'ala turun ke langit dunia. Turun kan? Apa makna turun? Turun maknanya daripada atas ke bawah. Nazal. Nazal tu maknanya daripada atas ke bawah. Itu kalau difaham dengan cara muhkamat. Sedangkan ayat itu bukan ayat muhkamat. Ayat itu ayat mutasyabih. Bila turun daripada atas ke bawah, dari bawah naik ke atas, maknanya bergerak. Satu, berubah. Sifatnya berubah daripada atas ke bawah. Itu sifat makhluk. Yang kedua, bila bergerak daripada atas ke bawah, bawah ke atas, maknanya pindah tempat. Pindah tempat. Sedangkan Allah itu wujud bila makan. Allah itu ada tanpa tempat. Apa makna tempat tuan-tuan? Apa makna tempat? Maknanya ruangan. Sesuatu yang menempati ruang kita panggil bertempat. Allah perlu tak pada ruang? Allah tu ada perlu tak pada ruang tuan-tuan? Kalau Allah tu ada perlu pada ruang, maknanya Allah tu lemah. Perlu pada tempat baru ada. Kita ada tuan-tuan, perlu tak pada tempat? Kalau surau ni tak ada, tempat tak ada, boleh tak kita ada? Kawan kita tanya, "Mat, kau ada kat mana?" "Aku tak ada dekat mana-mana, tapi aku ada ni, aku tak bertempat." Orang kawan kita kata betul, kawan kita tu gila. Kan? Itu kita tuan-tuan, kita makhluk mesti ada bertempat. Adapun Allah ada tanpa tempat. Boleh tak Allah tu ada tanpa tempat? Boleh. Kerana Allah itu sifatnya tidak sama dengan makhluk. Kerana tempat adalah makhluk. Sebelum tempat, ruangan diciptakan, Allah sudah ada. Maka ketika itu Allah ada di mana? Dia tidak bertempat. Tidak bertempat. Bila disebut Allah itu daripada atas turun ke bawah, maknanya berpindah tempat. Ada kait dengan tempat. Bila difaham dengan cara muhkamat, maka akan jadi syirik. Kena faham di situ. Maka tuan-tuan, perkara ini mesti difaham, mesti dibahas, mesti kita tengok dalam kitab kita tauhid. Dan ini adalah fardu ain. Maka tuan-tuan, sifat Allah Subhanahu wa taala itu tidak seperti makhluk, berubah-ubah. Tuhan daripada biasa-biasa kemudian jadi gembira, senyum. Daripada gembira jadi masam. Kenapa? Kerana ada hambanya yang derhaka, maka Tuhan pun jadi muka masam. Kan? Tuhan jadi murka. Murka jangan diandaikan muka masam. Itu sifat makhluk. Dalam hadis sebut kan, bila hamba Allah Ta'ala taat pada Allah, Allah pun suka. Kan? Allah suka. Allah jangan digambar macam makhluk. Kan?
Bila digambar macam makhluk, nanti ada perubahan, berubah daripada satu keadaan kepada satu keadaan. Sebab itu orang Jawa dulu dia ada patung. Patung tu mukanya banyak. Ini masa zaman dulu lah. Kalau pergi tanah Jawa tu kan ada. Namanya saya pun lupa namanya apa. Kenapa? Kan? Kalau digambarkan Tuhan itu sekejap senyum, sekejap masam, dalam masa yang sama, satu saat ada hamba Allah yang taat, dalam saat yang sama ada hamba Allah yang derhaka. Maknanya Allah tu dalam satu saat ada gembira, ada murka, ada dua-dua. Macam tu tuan-tuan kan? Jadi kalau digambarkan macam makhluk, nanti jadi mukanya jadi banyak. Itu yang dibuat patung muka banyak tu. Sebab keadaannya dalam satu saat bermacam-macam. Maka Tuhan tidak boleh difaham dengan wajah yang banyak dalam satu saat pun tak boleh. Tuhan juga tak boleh difaham berubah-ubah secara drastik. Macam makhluk sama ada lambat ke, drastik ke, maksudnya pokoknya berubah. Kan? Bila berubah namanya sifat makhluk. Maka Allah tidak sama dengan sifat makhluk. Sifat Allah tak sama dengan sifat makhluk. Maka kena hati-hati. Jadi tuan-tuan, di zaman Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ketika Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam satu musafir kan, di padang pasir, tiba-tiba muncul satu cahaya biru yang cukup indah. Kemudian cahaya tadi berkata pada Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, "Akulah Tuhan kamu." Kita kan tak pernah tengok Tuhan. Tak ada manusia yang pernah tengok Tuhan. Bahkan Nabi SAW ketika Isra Mi'raj, Sayyidatina Aisyah bertanya, "Ya Rasulullah, bagaimana melihat Tuhan?" Nabi hanya menjawab, Allah itu nurun ala nur. Allah itu cahaya atas cahaya. Boleh tak Nabi terangkan macam mana? Tak boleh. Maka tuan-tuan, kita sama-sama tak pernah tengok Tuhan. Tiba-tiba datang cahaya warna biru yang cukup indah, yang tak pernah ditengok. Kemudian mengaku, "Aku Tuhan kamu." Wahai Abdul Qadir, sekarang ibadah kamu sudah sampai ke muncak. Maka segala perkara yang aku perintahkan pada kamu, aku bebaskan kamu. Dan aku akan masukkan engkau ke dalam syurgaku. Agak-agak kalau ibadah kita dah banyak, anak murid kita dah ribuan orang, tiba-tiba datang macam itu, kita cakap apa tuan? Alhamdulillah. Tak payah sembahyang lah lepas ni Tuhan, tak payah. Tak payah puasa, tak payah. Maka jadi apa tuan-tuan? Kan? Itu kalau kita. Syekh Abdul Qadir Jailani maka mengambil sendalnya, capalnya, ambil capalnya, slipernya, kasutnya, kemudian dibaling cahaya tadi, kan? Dihalaunya, kan? Pergilah kamu wahai makhluk yang terlaknat. Kan? Itu adalah iblis laknatullahi alaihi. Maka tuan-tuan, zaman sekarang pun masih ada orang yang tertipu dengan syaitan biru. Kenapa? Kerana bila ibadahnya sudah banyak, maka dia mengatakan, sampai satu tahap dia mengatakan, kan, ibadah perintah Allah sudah tidak lagi wajib. Yang tadi keadaannya sangat kuat beribadah, tiba-tiba meninggalkan ibadah. Itu adalah orang yang sudah terhasut dengan hasutan
iblis. Maka tuan-tuan kena hati-hati. Sebab itu tuan-tuan, maka Syekh Abdul Qadir Al-Jilani menyebut ketika itu, Tuhanku tidak bersuara dan tidak berhuruf. Ada suaranya. Maka itu bukan Tuhan. Tuhan kalau bercakap dengan kita macam Tuhan bercakap dengan Nabi Musa. Wa kallamallahu Musa taklima. Bercakap dengan sebenar-benar percakapan. Yang macam mana? Ia percakapan Tuhan, tanpa suara, tanpa huruf. Di akhirat nanti Allah bercakap dengan kita begitu, macam Allah bercakap dengan Nabi Musa. Macam mana? Wallahu a'lam, nanti tunggu hari kiamat. Kan? Adapun kita bercakap bahasa Arab, walaupun tak masa di dunia tak pandai bahasa Arab. Malaikat semuanya cakap bahasa Arab. Adapun Allah cakap dengan kita bukan bahasa Arab. Allah bercakap tanpa suara, tanpa huruf. Maka itu adalah akidah ahli sunnah wal jamaah. Wallahu a'lam. Kita akan sambung lagi tuan-tuan berkenaan dengan perincian tentang sifat Allah Subhanahu wa taala secara lebih detail, iaitu beza dengan sifat makhluk. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan sedikit perkongsian pada pagi ini bermanfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ila siratikal mustaqim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekiranya salah kata saya mohon maaf tuan-tuan. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.